Mati. Almost 10 minutes. Kawan kita pakai Borron, Cik No, left and right, macam main drum. Jadi kita ikut ya. Dalam menunggu Jam. Ya. Subuh sampai sekarang. Sekarang baru dia buka mulut. Ada juga ada sikit. Dia bawa pergi. Dapat. Naik. Here we go, double strike, Syafiq and OP. Nama. Enjoy. Nampak. Video dah masuk. Ni abang nipah dia dah. Nipah dia. Tadi korang kita pergi dia.
si abang ipar dia. Habis kan. Kalau mak mentua dia dah enam. Ni abang ipar dia dah. Abang ipar dia. Tapi kau kita tiba kan. Datang. Datang tak bunyi. Kali ya, turunnya makan. Kiper. Segok kipak.